Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulullahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada setiap ahad ini. Kalau pagi tadi dengan kuliah subuh, membahas kitab hakikat dua kelima syahadat, dan jam 10.30 ini pula kita akan membahas tentang persoalan akidah yang pada hari ini insya Allah kita akan bahas salah satu ajaran sesat yang dipanggil dengan Kadiani atau Ahmadiyah siri yang kedua. Sebagaimana kita sama-sama maklum Persoalan akidah adalah persoalan yang sangat penting dalam Islam, mengatasi semua bidang yang lain. Sebab, bagaimanapun, baiknya perilaku kita seharian bila akidah rosak, semua menjadi abu. Allah gunakan istilah. bagaikan debu yang diterbangkan angin tidak value tidak ada nilai sama sekali di sisi Allah Azza wa Jalla. Setelah kita bahas sebelum ini ajaran Syiah, ajaran Khawarij, ajaran Murjiah, Qadariyah, Mu'tazilah Jabaria dan terakhir ajaran Kadiania atau nama lainnya Ahmadiyah. Walaupun mereka adalah mengaku diri Islam, tapi mereka tidak selamat dari api neraka. Yang selamat hanya ahlu sunnah wal jamaah. Tapi perlu diingat, wak yang selamat, yang dipanggil oleh Nabi sebagai ahlu sunnah wal jamaah, atau nama lainnya Al-Firqatun Najiyah, wak yang selamat dari neraka. Bukan hanya sekedar pengakuan. Saya sunni. Saya adalah ahlus sunnah wal jamaah tidak cukup sekedar pengakuan lidah. Sebagaimana kita ada sebut semalam tentang definisi iman. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu amal Iman adalah keyakinan yang tertancap kuat di lubuk hati, lalu dibenarkan oleh tindak tanduk. Itu namanya iman. Laisal iman ubit tamani. Iman bukan angan-angan kosong. Tapi iman ialah keyakinan yang tercancap di lubuk hati tanpa ragu, lalu dibenarkan keimanan itu dengan tindak tanduk. Sekali lagi, iman bukan hanya di mulut. Semua orang boleh mendakwa, saya ahlu sunnah. Sebagai pembahasan kita pagi tadi. Yang mereka jadi Muslim setelah mengucap dua kalimat syahadat. Mereka faham ke apa makna syahadat? syahadat bahasa Arab dia memiliki lima makna asyhadu Allah ilaha illallah la ilaha illallah dia ada dua rukun la ilaha illallah ada tujuh syarat wa asyhadu anna muhammadar rasulullah aku bersaksi aku mengakui Aku punya ilmu. Aku berkeyakinan. Aku berjanji. Bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Selanjutnya, aku laksanakan dengan tindak tanduk. Seharian terhadap keyakinanku itu. Dan syahadat risalah ini pula ada empat syaratnya. Kita telah bahas pagi tadi. Pagi yang belum sempat dengar, sila dengar balik YouTube yang Tim Udai telah kirimkan. Sangat penting. Ini yang Ustaz maksudkan. Iman itu bukan hanya pengakuan lidah. tapi mesti diikuti dengan tindak tanduk. Nah pagi ini kita akan sambung pengajian tentang salah satu ajaran sesat yaitu Kadiani. Kita dah sebut pada minggu lalu siapa yang mengasaskan pahaman ini Namanya Hulam Ahmad. Siapa kawan-kawannya? Siapa ayahnya? Apa matlamat ajaran Kadiani muncul di India ketika itu yang ada kaitan yang sangat erat dengan penjajah Inggris. kita tidak bahas bab itu lagi sebab itu sudah dijelaskan sebelum ini. Yang perlu dijelaskan berikutnya akidah Kadiani. Baru kita dapat menilai Kadiani itu memang salah satu ajaran sesat. Alhamdulillah di Malaysia, kerajaan Malaysia telah mengharamkan ajaran ini sebagaimana kerajaan Malaysia telah mengharamkan Syiah. Hadirin dan hadirat, kita mula bahas beberapa akidah agama Kadiani. Apakah prinsip? Apakah keyakinan orang-orang Kadiani? Pertama sekali, akidah mereka semuanya, kalau tidak salah, ada tujuh. Uh, papan. Sembilan. Yes. Sembilan akidah kadiani. Mungkin dalam pertemuan pagi ini, dari sembilan kita akan bahas empat daripadanya untuk memberi kepahaman kepada kita. Pertama sekali akidah Kadiani. Ulam Ahmad Al-Kadiani. Ulam Ahmad itu namanya. Kadiani ini tempat lahirnya, yaitu Pekan Kadian. yang berada di dekat punjab mereka atau dia mendakwa ulam ahmad mendakwa dia adalah nabi ulam ahmad telah melantik sahabatnya yang bernama abdul karim salah seorang pengikut setianya untuk menjadi imam di masjid Kadian. Masjidnya, Masjid Ulam Ahmad di Kadian. Dia angkat Abdul Karim sebagai imam. Abdul Karim boleh disifatkan sebagai salah satu sayap bagi Ulam Ahmad. pengembang ajaran ulama Ahmad. Sedangkan sayapnya yang satu lagi, ini sahabat dekatnya yang bernama Hakim Nuruddin Al-Bahrawi, Al Al-Buhairawi. Jadi dengan dua orang ini, macam dia punya dua sayap yang boleh terbang ke mana-mana. Pertama imamnya namanya Abdul Karim dan satu lagi kawan setianya yang bernama Nuruddin Al-Buhairawi. Kita telah sebut siapa Nuruddin Al-Buhairawi ini pada minggu minggu lepas. Pada tahun 1900 121 tahun yang lalu. pada tahun 1900. Kalau sekarang 2021, maknanya 121 tahun yang lalu. Abdul Karim sebagai imam telah menyampaikan khutbah Jumatnya di Masjid Kadian dan menegaskan dalam khutbahnya dan menegaskan dalam khutbahnya apa kata Abdul Karim? Bahawa Mirza Ghulam Ahmad adalah utusan Allah. Utusan Allah. Dan beriman kepadanya adalah wajib hukumnya. Ini yang disebut dengan penyokong kuat tadi. Salah satu sayap pergerakan Qadiani Abdul Karim. Di atas mimbar ketika berkhutbah, ia mengatakan bahawa Wulam Ahmad itu seorang nabi yang wajib dipercayai. Semasa menyampaikan khutbah itu Wulam Ahmad berada di dalam majlis tersebut. Wulam Ahmad ada dalam masjid tersebut. Apa yang dikatakan oleh Abdul Karim seterusnya? Ini dia. Cuba nilai dengan jujur. Sesiapa yang beriman kepada nabi-nabi tetapi tidak beriman kepada ulam Ahmad maka sesungguhnya dia telah membeza-bezakan antara rasul-rasul dan dia telah menyalahi firman Allah. Sewaktu dia menggambarkan sikap orang-orang yang beriman. Kami tidak membeza-bezakan sesiapa pun di antara rasul-rasul kami. Lalu dia bacakan ayat yang ke-285 dari surat Al-Baqarah. Memang betul, Semua kita hafal. Ayat sebelum akhir surah Al-Baqarah. Aman al bima unzila ilaihi min Rabbi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulih. La nufarriqu bayna. La nufarriqu bayna. Ini ayatnya. Kami tidak akan membezakan bezakan di antara mereka para rasul itu. Kita mesti beriman kepada Nabi Adam, beriman pada Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Yakub, Yusuf, Shuaib, Musa, Harun, Zulkifli, Yunus, Ilyas, Eliezer, Zakaria, Yahya, Musa, Isa, dan Nabi Muhammad. Umat Islam mesti percaya. Kepada semua Nabi-Nabi tersebut. Abdul Karim kata. Jika ada orang Islam tak percaya. Kepada Ghulam Ahmad. Sebagai Rasul terakhir. Setelah Nabi Muhammad. Dia telah menyalahi ayat tersebut. Ayat yang kita bacakan tadi, yaitu ayat 285 dari Surah Al-Baqarah. 285. Penghujung 285. La nufarriqu bayna ahadim mirrusulih. La nufrriqu baina ahadin min rusuli Kami tidak membezakan membeza seorang pun dari kalangan rasul-rasulnya. Kata Abdul Karim menambah termasuk beriman kepada Ulam Ahmad. La nufrriqu baina ahadin min rusuli Siapa yang tidak percaya rosak imannya kita pula yang berpahaman ahlu sunnah wal jamaah siapa yang percaya rosak imannya sebab bagi keyakinan kita Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir Nabi yang terakhir jangankan terhadap ulam Ahmad percaya adanya Rasul Melayu pun boleh murtad sebab itu bermakna kita tidak percaya Nabi Muhammad sebagai rasul yang terakhir. Keyakinan kita ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkuat kuasa hingga kiamat. Dan itulah rahasianya. Mengapa Al-Quran dijamin oleh Allah satu-satunya kitab langit yang tak boleh dipalsukan. Berbeza dengan Taurat dan Injil. Tidak ada jaminan. Sebab kalau ada yang memalsukan Taurat, akan datang Rasul berikutnya yang akan membetulkannya. Antara lain Isa dengan Injilnya. Itu sebabnya Injil tidak juga dijamin keasliannya. Tidak ada masalah. Datang Al-Quran untuk membenarkannya, untuk membetulkannya. Antara lain dalam bab Tuhan punya anak. Sebagaimana kata Yahudi, Uzair anak Allah. Sebagaimana kata Nasrani Kristian, Isa anak Allah datang Quran membetulkannya lam yalid walam yula. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Nah, karena setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diutus lagi rasul maka Al-Quran Allah tetapkan tidak boleh dipalsukan. Sebagaimana firman Allah pada ayat 9 dari surat Al-Hujur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Qur'an dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya daripada pemalsuan. Kita umat Islam sungguh beruntung sebab kita memiliki Al-Qur'an yang tidak akan dapat dipalsukan. Okey. Itu baru satu. Akidah kadiani yang membuat mereka tergolong ajaran sesat. Mendakwa Wala Muhammad itu adalah seorang Nabi. Yang kedua, pintu kenabian masih terbuka. Menurut orang-orang Kadiani, Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan muncul lagi banyak nabi-nabi bukan hanya ulam Ahmad. Pintu kenabian masih terbuka lebar. Begini penjelasannya. Ulam Ahmad telah mendakwa bahwa pintu kenabian masih terbuka perkara ini telah diakui oleh anaknya Mahmud Ahmad Ulam Ahmad tu ayahnya anaknya namanya Mahmud Ahmad yang menjadi khalifah kedua bagi agama Kadiani nah setelah bapaknya mati yang menggantinya sebagai khalifah ada istilah khalifah. Khalifah kedua bagi agama Yah kadiani adalah Mahmud Ahmad. Anak daripada ulama Ahmad. Pengakuan tersebut termaktub di dalam kitab atau dalam buku. Hikayat An-Nubu'ah. Hikayatun Nubu'ah hikayat kenabian. Apa yang tertera dalam buku itu? Ini dia. Kita salin langsung daripada buku Hakikat Nubuah. Adalah jelas seperti matahari di waktu siang. Tidak menggambarkan begitu clear bahawa pintu kenabian masih lagi terbuka. Sedangkan kita yang berpahaman ahli sunnah wal jamaah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang terakhir, khataman nabiin, nabi penutup. Selanjutnya ulama Ahmad sendiri menegaskan dalam bukunya Anwarul Khalifah, cahaya kekhalifahan. Apa kata Wulam Ahmad? Mereka, yakni orang-orang Islam, telah mendakwa bahawa perbendaharaan Tuhan itu sudah kekeringan. Perbendaharaan Allah, Tuhan itu sudah kering. Begitu katanya dakwaan umat Islam dakwaan ini telah dikeluarkan oleh mereka kerana mereka tidak menghargai hak-hak Tuhan yang sebenarnya mendakwa perbendaharaan Tuhan sudah kering tidak bertambah lagi itu kata ulama Ahmad mereka sebenarnya tidak menghargai hak-hak Allah, hak-hak Tuhan yang sebenarnya. Saya, kata ulama Ahmad, menegaskan bahawa bukan saya sahaja Nabi yang diutuskan. Malahan ribuan Nabi-Nabi lagi akan diutuskan. Ini statement. Ulama Ahmad bahawa pintu kenabian itu masih terbuka luas. Dalam bukunya yang sama, yaitu Anwarul Khalifah, Ulam Ahmad berkata lagi, andai kata ada orang yang meletakkan pedang di atas tengkukku, ada orang letakkan pedang di atas tengkuk saya untuk memaksa supaya saya mengaku bahawa tidak ada Nabi setelah Muhammad, maka saya akan berkata kepadanya, orang yang akan memancung, saya akan berkata kepadanya, engkau pendusta. Sesungguhnya adalah harus, bahkan semestinya akan hadir selepasnya beberapa orang Nabi. Engkau yang ingin memancungku, pancunglah. Namun aku tidak akan berganjak dengan keyakinanku bahwa Muhammad bukan Rasul atau Nabi penutup. Akan lahir selepasku, akan lahir selepas Muhammad beberapa orang Nabi lagi. Aku salah seorang daripadanya. Maknanya keyakinan yang begitu mantap. Andai kata dia akan dihukum, dipancung, dia tetap akan berkeyakinan bahawa setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan muncul lagi banyak nabi-nabi yang lain. Dalam bukunya yang lain lagi. Ternyata Ghulam Ahmad ini banyak menulis, banyak mengarang. Tapi tulisannya semata-mata untuk mempertahankan ajaran yang dia bawa. Ustaz menulis. Tapi apa yang Ustaz tulis berpaksi kepada Al-Quran dan Sunnah. Bukan menurut akal Ustaz. Ustaz tidak ada ajaran tertentu untuk dipaksakan atau ditawarkan kepada follower, kepada jemaah. Cuma ingin mengajak jemaah, mari kita balik pada Quran dan Sunnah. Itu sebabnya Ustaz tulis Al-Asma'ul Husna. Macam mana cara mengenal Allah. Yang kedua, Ustaz Karang atau Ustaz Tafsirkan Al-Quran. Tafsir Al-Quran. Ustaz tulis Kitab Akidah Al sunnah Wal Jamaah jelek satu, dua, tiga, semuanya merujuk kepada kalam Allah dan kalam al Rasul, bukan kalam orang-orang tertentu, bukan kalam Uday sendiri. No, itu baru betul. Ulam Ahmad tidak, dia tulis dia tulis untuk menyokong pandangannya. Buku yang lain pula namanya Risalah Ta'lim. Ta Ulam Ahmad menegaskan dalam buku ini, janganlah kamu menyangka bahwa wahyu hanya turun pada masa lalu sahaja dan tidak turun lagi pada hari ini. Jangan menyangka begitu. Itu sangkaan yang tidak betul. Jangan disangka bahwa roh kudus itu, roh kudus ini maknanya malaikat Jibrail yang membawa Quran, yang membawa kitab dari langit. Jangan dikira Jibrail atau rohul kudus hanya turun pada masa lalu dan tidak akan turun pada masa sekarang. Jangan. Sebenarnya dan perkataan saya adalah benar belaka. Begitu dakwaan Gholam Ahmad. Apa yang saya kata ini benar belaka. Bahawa mungkin setiap pintu itu boleh ditutup. Mungkin setiap pintu boleh ditutup. Tetapi pintu rohul kudus akan tetap terbuka selama-lamanya. Bayangkan, bandingkan dengan firman Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang Ustaz sebutkan pagi tadi dalam kuliah subuh Allah berfirman menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada umatnya kita qul inna ma ana basyarum mislukum yuha ilaia Katakan Nabi hey Muhammad kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Kamu makan, aku makan. Kamu minum, aku minum. Kamu kawin, aku kawin. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu tidur, aku juga tidur. Kamu mati, aku juga wafat. Kamu punya ibu, bapa, atau nenek moyang. Aku juga ada bapa, ibu, nenek moyang sama betul. Aku bukan malaikat. Yuha ilayya. Tapi bezanya aku dengan kamu, kepada aku telah diturunkan wahyu. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, wahyu tidak turun lagi. Sebab tidak ada lagi nabi, tidak ada lagi rasul setelah baginda. Imam Ahmad kata tidak. Siapa mengatakan bahwa Ruhul Kudus atau Jibrail itu sudah berakhir, tugasannya menyampaikan kitab dari langit, itu salah. Kata Ulam Ahmad, pemimpin ajaran Kadiani. Coba dengar apa kata Abdullah ibnu Abbas, Abdullah Yasin menyampaikan saja. Kalau bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa belum pernah dengar cerita ini, tolong dengar baik-baik. Orang yang paling pakar dalam Al-Quran, Abdullah ibnu Abbas, yang pernah didoakan oleh Nabi ketika tahnik, masih baby. Allahumma faqihuh fiddin wa'alihib ta'wil. Ya Allah berilah baby ini ilmu yang mendalam, ilmu agama yang mendalam. Dan berilah dia kemahiran dalam menafsirkan Quran. Akhirnya menjadi. Sehingga dia dipanggil dengan turjamanul Quran. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sepupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Abdullah ibnu Abbas? Jika ada seseorang mengatakan kepadamu setelah Nabi Muhammad wafat wahyu masih turun jangan bantah katakan saja kepadanya al-wahyu wahyan wahyu ada dua jenis wahyu yang datang daripada Allah. Dan satu lagi wahyu yang datang dari syaitan. Wahyu yang datang daripada Allah berakhir dengan wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang yang mengatakan dia terima wahyu, iya akan saja. Tapi itu wahyu dari syaitan. Wahyu maknanya bisikan. Mudah-mudahan boleh faham maksud Ustaz. Semua ini adalah permainan syaitan. Melalui ulama Ahmad yang membuat kenyataan. Kononnya rohul kudus malaikat Jibrail kerjanya terus menerus menurunkan wahyu yang menurut penilaian Abdullah Ibnu Abbas itu sebenarnya wahyu dari syaitan bukan daripada Allah wahyu yang datang daripada Allah berakhir dengan wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan boleh faham Kemunculan Nabi palsu ini bukan pada tahun 1800 lebih, 1840. Itu tarikh lahirnya, ulama Ahmad. Bukan. Nabi palsu telah muncul di zaman Abu Bakar lagi. sebagai khalifah yang dipanggil dengan Musailamah Al-Kadzab. Musailamah Al-Kadzab. Musailamah pendusta. Pada zaman Abu Bakar lagi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baru meninggal, baru wafat. Muncul. Begitulah seterusnya, begitulah. Sampai akhirnya kita mendengar adanya Rasul Melayu ketahuilah bahawa keyakinan ini boleh membawa murtad dan keluar daripada Islam. Nah, kita kita, kita teruskan lagi. Kata ulama Ahmad dalam bukunya yang sama, apa kata beliau? Sesungguhnya tiada tuhan melainkan dia yang telah mewahyukan dan memperlihatkan kepada saya tanda-tanda yang agung. Oh, kononnya Allah telah turunkan wahyu kepada dirinya, Wulam Ahmad yang telah menjadikan saya Al-Masih. Nah, rupanya Wulam Ahmad bukan saja mendakwa dirinya sebagai nabi dan pada masa yang sama dialah Al-Masih yaitu Nabi Isa yang dijanjikan untuk zaman ini. Tiada Tuhan melainkan Dia saja baik di langit ataupun di bumi. Kami telah menerima wahyu daripadanya yang lebih jelas dan lebih terang daripada matahari. Oh, Dia gambarkan ajaran yang Allah turunkan dalam bentuk wahyu kepada Rasul Ahmad. Betapa terangnya digunakan istilah, lebih terang daripada matahari. Bagi kita yang berpahaman ahlus sunnah wal jamaah, apa yang ulama Ahmad ini sebut, sebenarnya dia di dalam kegelapan yang sangat pekat. Kita teruskan akidah, Kadiani yang ketiga. Dakwaannya bahwa dia menerima wahyu. Ah, ini hampir serupa dengan sebelumnya. Cuma kita detailkan sedikit. Dia mendakwa, dia terima wahyu. Ini dalam bukunya yang lain lagi. Maktub Ahmad. Ulam Ahmad berkata Ulam Ahmad menegaskan bahawa Allah telah menurunkan wahyu kepadanya Antaranya cuba dengar apa bunyi wahyu Kononnya datang daripada Allah Allah berkata kepadanya engkau diterima di hadapanku kata Allah dan aku memilih engkau untuk diriku. Subhanallah. Dia mengangkat dirinya kononnya dia adalah pilihan Allah. Engkau di sisiku mempunyai kedudukan yang tidak diketahui oleh makhluk-makhluk lain. Kehebatanmu hanya aku saja yang tahu. Makhluk lain tak tahu. Lihat macam mana dia nak memuji dirinya. Lain halnya dengan pujian Allah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah sebut dalam surat Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Adalah bagi kamu sekalian wahai hamba-hambaku, terdapat contoh teladan yang terbaik pada diri Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ucapan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merekmen beliau sebagai makhluk yang terbaik. Allah juga sebut suruh Nabi Muhammad cabar orang-orang Yahudi yang mendakwa mereka juga kasihkan Allah. Tapi sayangnya mereka tidak ikut Nabi Muhammad. Apa kata Allah dalam surat Ali Imran? Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan Nabi Muhammad kepada orang-orang Yahudi yang mendakwa mereka juga kasihkan Allah. Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, wahai Yahudi, kamu mesti ikut aku. Dan dengan mengikuti aku, baru kamu orang layak mendapat kasih sayang Allah dan ampunan daripada Allah. Ulama tafsir katakan ayat ini namanya ayat mencabar. Ayatut tahadda. Walaupun ayat itu sempena penurunannya adalah sempena dakwaan Yahudi mendakwa diri mereka kasih pada Allah tapi pada masa yang sama tidak ikut ajaran Nabi Muhammad omong kosong namun demikian pengajaran ayat itu umum hatta yang mengaku sebagai umat Muhammad di mulut saja tapi sunnah Nabi tidak diikuti. Jangan harap akan mendapat kasih sayang Allah. Jangan harap akan mendapat ampunan daripada Allah. Jika sunnah Nabi tidak diikuti. Ajaran Nabi tidak diikuti. Jadi berbalik kepada keyakinan Ghulam Ahmad dan dia tekankan kepada pengikut-pengikutnya kamu orang mesti yakin aku ini seorang nabi aku juga terima wahyu aku ini dipilih oleh Allah begitu dia tekankan kepada pengikut-pengikutnya untuk membuktikan apa yang Imam Ahmad cakap dalam kitabnya Maktub Ahmad. Engkau diterima di hadapanku. Nah, ini sudah. Kita teruskan. Apalagi bunyi ayat itu. Wahyu yang diturunkan kepada ulama Ahmad. Engkau di sisiku seperti keesaan dan keseoranganku. memberi gambaran seolah-olah engkau adalah satu-satunya orang yang aku sayangi. Wahai Ahmadku, maknanya ulama Ahmad, Allah yang bercakap ni seolah-olah ini hadis kudusi. Allah bercakap kepadanya. Wahai Ahmadku, engkau kehendakku, dan bersama-sama denganku dan engkau dipuji oleh Tuhan dari singgah sananya, sesungguhnya kami utuskan engkau menjadi rahmat bagi seluruh alam bagi kita pula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Ulama Ahmad mendakwa dirinya juga setarap dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam buku yang sama, beliau mendakwa lagi. Engkau di sisiku seperti Al-Masih bin Maryam. Ini yang ustaz sebutkan tadi. Dia bukan hanya mendakwa dirinya nabi, dia juga adalah di sisi Tuhan, dia bagaikan Isa Al-Masih putra Maryam. Menurut keyakinan kita, Nabi Isa telah diangkat ke langit ketika beliau akan dibunuh oleh Yahudi zaman itu. Menurut keyakinan kita Nabi Isa belum wafat lagi, hanya diangkat. Nabi Isa akan diturunkan menjelang kiamat bekerja sama dengan Imam Mahdi untuk membunuh Dajjal akhir zaman. Keyakinan kita ulam Ahmad mendakwa dialah selain nabi juga Isa putra Maryam engkau diutus untuk menyempurnakan janji yang telah dijanjikan oleh Allah yang Maha Mulia sesungguhnya janjinya pasti akan berlaku karena dia adalah paling benar di antara semua Nabi Isa telah meninggal dunia Lihat. Di sini bezanya. Dia mendakwa Isa telah meninggal dunia. Beliau diangkat dari dunia ini. Dan sudah bertemu dengan orang-orang yang mati. Dia tidak akan kembali semula. Bercanggah sungguh dengan keyakinan Ahli Sunnah wal Jamaah. Ayat Quran menyebut, bahwa Isa itu diangkat oleh Allah ke langit belum dimatikan beliau akan turun menjelang kiamat ulama Ahmad pula mendakwa Isa itu sudah mati kedudukan itu telah beliau ambil untuk membawa ajaran yang sebenarnya dalam bukunya yang lain lagi yang bernama Istifta, Ulam Ahmad mendakwa, saya telah diutus dari sisi Allah. Tuhan telah menamakan saya sebagai Nabi. Ulam Ahmad juga mendakwa, saya adalah Al-Masih dan Al-Mahdi. Nah, tambah lagi. Dia bukan hanya Nabi, Dia juga Isa, dia juga Imam Mahdi lengkap pada diri Ghulam Ahmad. Nabi juga, Nabi Isa juga, Imam Mahdi juga. Tuhan telah mengurniakan saya dengan waktu, dengan wahyu dan ilham. Dia berkata kepada saya, sebagaimana dia berkata kepada rasul-rasul yang mulia. begitu dakwaannya sebagaimana Allah telah berkata-kata kepada para rasul macam itulah exactly Allah berkata kepada saya dia telah menyaksikan kebenaran saya dengan tanda-tanda yang kamu sekalian menyaksikannya begitu dia ingin yakinkan kepada penyokong lengkap Hatta Nabi Muhammad tak punya keistimewaan seperti itu. Sebab pada diri Ulam Ahmad, terdapat Nabi, terdapat Nabi Isa yang dijanjikan, terdapat Imam Mahdi. Na'udzubillah min Dalam sebuah rencana, Mirza Basiruddin Mahmud Ahmad berkata, namanya cantik-cantik belaka. Abdul Karim, Nuruddin, Buhairawi, Mirza Basaruddin, Mahmud, Ahmad. Apa kata Mirza Basiruddin? Sesungguhnya Al-Masih, maknanya Isa, Al-Masih yang dijanjikan Maksudnya adalah Ghulam Ahmad. Ha, ini. Menguatkan lagi apa yang Ghulam Ahmad mendakwa dirinya Al-Masih. Sesungguhnya Al-Mahdi yang dijanjikan, maksudnya Ghulam Ahmad adalah utusan daripada Allah. Mengingkari utusan-utusan Allah adalah satu dosa yang besar yang mungkin menyebabkan kehilangan iman. Allahu Akbar. Kita pula berkeyakinan sebaliknya. Imanmu akan hilang dan rosak bila kamu percaya ulam Ahmad itu sebagai Nabi. Isa Al-Masih dan Imam Mahdi. Mirza Basaruddin pula, siapa yang tak percaya ulam Ahmad itu Nabi Isa Al-Masih dan Mahdi rosak iman. Lihat. Jadi terbalik. Kita tak tahu ini semua kalau kita tak belajar. Yang Ustaz Nukil ini lengkap. Footnote-nya ada di bawah. Satu demi satu kitab-kitab. Bukan cakap kosong. Nah, berikutnya yang keempat. Next week, insya Allah kita akan bahas pula yang kelima, keenam, ketujuh, kelapan, kesembilan. Lima poin minggu hadapan, insya Allah kita akan bahas sebelum minggu berikutnya kita akan bahas tentang Islam liberal. Semua ajaran-ajaran tersebut adalah ajaran-ajaran sesat yang menurut Nabi tempat mereka adalah neraka. Kita belajar ini bukan untuk diikuti, supaya boleh waspada, berhati-hati. Jangan sampai ada keyakinan seperti ini. Sebab menurut Sayyidina Ali, mengajar ini ada dua motif mengajar supaya orang ikut sebagaimana ajaran ustaz di dalam buku satu, rukun iman yang enam, dengan dalil-dalilnya dari Quran dan sunnah ikut itu namanya ta'alim doa buku dua dan buku tiga ini buku dua perkara yang boleh membatalkan atau merosakkan akidah buku tiga pula puak-puak yang sesat. Kedua-dua buku ini, dua dan tiga, supaya kita berhati-hati dengan mengetahui siapa itu Syiah, siapa itu Khawarij, siapa itu Mu'tazilah. Dan terakhir, Kadiani. Perlu tahu, kita bukan saja perlu tahu apa yang boleh mendatangkan manfaat, supaya kita dapat lakukan kita juga perlu tahu perkara-perkara yang perlu kita jauhi yang dipanggil dengan ta'limul ta inzar macam ustaz sebutkan pagi tadi ada satu tulisan Tiga senario: cara beramal di Malaysia dan Nusantara, Indonesia, Singapura, Brunei Selatan, Thailand, Malaysia. Tiga senario dalam beramal: semuanya mengaku Islam. Senario pertama, namanya amal syariat. Yang kedua, namanya amal adat kebiasaan turun-temurun dari nenek moyang. Yang ketiga, amal yang direka baru. Ustaz tak sebut singkat saja: imal syariat, amal syariat. Amal yang kita lakukan bersesuaian sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya amal syariat. Syara' agama. Allah suruh salat. Nabi ajar cara salat macam mana. Allah suruh puasa. Nabi ajar macam mana cara puasa. Allah suruh haji dan umrah. Macam mana cara naik haji dan umrah. Sejak dari miqat, tawab, sa'i, ukub di arafah, melontar jamarat. Mesti ikut cara Nabi. Itu namanya amal syariah. Amal adat. Iaitu adat, istiadat, kebiasaan yang telah dipelopori oleh nenek moyang zaman dahulu. Baca Yasin pada malam atau hari Jumaat. Itu adat. Dari sudut malam Jumaatnya, Nabi tak pernah sebut malam Jumaat. Nabi hanya menyebut man qara'a yasin fi lailatin fa asbaha maghfurallah. Siapa membaca surat Yasin pada suatu malam, maka sebelah pagi dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Pada suatu malam, Nabi tidak sebut man qara Yasin fi lailatul jumaah. No, tak ada. Tak baca malam Ahad boleh. Malam Selasa boleh. Malam Rabu boleh. Malam Ahad boleh. Sesekali malam Jumaat juga boleh. Tapi menetapkan malam Jumaat saja itu ada. Sudah mendarah mendagi. Yang datang dari Nabi berkaitan dengan hari Jumaat, surat Al-Kahfi. Siapa membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat? Dia akan dilindungi oleh Allah hingga ke Jumaat berikutnya. Siapa membaca surat Yasin pada hari Jumaat? Allah akan jadikan nur, cahaya di antara dirinya hingga ke Kaabah hadis sahih riwayat Imam Muslim. Yang itu tu amal syariah. Yang ini amal adat. Bila ada kematian, hari ketiga, ketujuh, empat puluh, seratus, haul, tahunan, diperingati kematian seseorang dengan tahlilan, dengan makan-makan, makan, amal adat yang tak pernah diajar oleh Nabi yang diajar oleh Nabi bila ada kematian, bawa makanan, beri pada orang keluarga yang kematian sebab mereka sedih, tak sempat untuk masak. Itu syariat. Tapi adat pula ramai-ramai pergi pada rumah orang mati. Makan ramai-ramai. Adat. Nah Satu lagi, amal yang direka baru. Siapa yang berselawat pada hari Jumaat, ini saya 80 tahun dosanya akan diampunkan oleh Allah. Tak pernah datang dari Nabi. Siapa baca selawat ini? Ini saya bila mati, nanti jenazahnya dimasuk dalam kubur. Nabi Muhammad yang mengalu-alukan kedatangannya dalam kubur. Nabi Muhammad. Ini yang dikeluarkan dan disampaikan oleh Habib-Habib. Padahal tidak ada asas sama sekali dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ada pun hadis palsu, now make your choice. Sebelum mati, sila pilih yang mana satu. Pilihan yang tepat adalah amal syariah. Sebabnya, ketika membahas pagi tadi, sila bagi yang belum dengar YouTube. Tadi Ustaz sedang memperkatakan ada tiga senario dalam beramal. Ada yang namanya amal syariat. Ada namanya amal adat. Amal yang direka-reka baru. Amal syariat iaitu ikut beramal, beribadat sebagaimana yang telah digariskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. salat, puasa, zakat, haji. Exactly. Kalau boleh ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu amal syariat. Sebab itu adalah syarat amal untuk diterima. Tidak cukup hanya ikhlas lillah. Kita mesti ikut ibadat macam ibadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh banyak dalil-dalil tentang itu. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Yang kedua amal adat. Hanya adat nenek moyang. Turun temurun. Tak boleh kita ikuti. Bukan agama, bukan milik nenek moyang. Agama Islam milik Allah yang diutus melalui Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga amal yang direka-reka baru. Berapa banyak hari ini ulama-ulama yang memberi ceramah sesuka hati dikritik oleh orang-orang yang ada ilmu di bidang masing-masing. Kadang-kadang baca hadis, hadis itu palsu. Seperti fadilat selawat begini dan begitu. Ustaz Arab nasihat dengan ikhlas sebelum mati pastikan amal kita ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak mengapa terlambat. Masih ada peluang untuk merubah. Yang mustahak perbaiki dari semasa ke semasa dengan menambah ilmu Quran dan sunnah ingat selalu kaedah terlambat lebih baik daripada tidak sama sekali better late than never syarat amal diterima bukan cukup dengan ikhlas saja lillahi taala tapi mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okey bahagian itu tadi terputus. Minta maaf. Kita terpaksa connect balik. Nah, yang keempat terakhir. Bagi Ustaz, masa agak lima minit untuk menjelaskan yang keempat. Sebab kaedah atau akidah kadiani ada sembilan. Untuk membolehkan minggu depan kita akan bahas lima poin pula. Sebagai tambahan. Akidah kadiani yang perlu kita tahu supaya berhati-hati. Akidah Kadiani yang kelima mendakwa. Ulama Ahmad, dialah Rasul utama. Bukan sekedar Nabi, juga Rasul. Bukan sekedar Rasul, Rasul utama lagi. Ulama Ahmad dengan rasa sombong membesarkan dirinya sehingga sanggup menyandarkan puji-pujian terhadap dirinya na'udzubillah min dalik. hadirin dan hadirat sombong ini adalah penghalang utama untuk masuk syurga coba dengar hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam Tirmizi dengar baik-baik wahai orang yang punya sifat sombong la yadkhulul janna man kana fi qalbihi dzarratun minal kibr atau min kibrin tidak akan masuk syurga orang yang apabila di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar atom sebesar atom mendakwa nabi saja dah besar takaburnya apalagi rasul apalagi mendakwa rasul utama lagi. Kalau tidak taubat, confirm tak akan selamat di akhirat. Kecuali kalau taubat. Di antaranya beliau mendakwa bahwa Allah telah memujinya. Lihat bukan sebagai nabi saja. Rasul Isa Al-Masih Imam Mahdi, semua berkumpul di dalam diri Ulam Ahmad. Laknatullahi alaihi. Semoga Allah laknat dan kutuk insan seperti ini. Hal ini tertera di dalam bukunya Istifta. Engkau di sisiku seperti singgah sana aku. Lihat, dia mendakwa Allah telah berkata kepadanya, engkau di sisiku bagaikan singgah sanaku. Engkau di sisiku seperti anakku. Allahu Akbar. Na'udzubillahim min dalik. Di dalam sebuah rencana yang dibuatnya dalam buku Ahmad Rasulul A'lam Al-Maw'ud. Ini buku lain lagi. Tahu tak apa maksudnya? Ahmad Rasulul A'lam Al-Maw'ud. Ahmad adalah Rasul untuk seluruh alam yang dijanjikan Al-Maw'ud. Apa kata beliau? Sebenarnya Tuhan yang Maha Kuasa telah memberitahu saya bahwa keturunan Al-Masih Islam adalah lebih mulia dan lebih agung daripada Al-Masih keturunan Nabi Musa. Kononnya Ahmad, Ghulam Ahmad ini. Kalaulah beliau mendapat gelaran Al-Masih. Sedangkan beliau orang India, itu adalah lebih mulia daripada Al-Masih keturunan Nabi Musa. Nabi Musa itu Bani Israel. Nabi Isa menurut keyakinan kita memang Bani Israel. Bukan orang Arab. Dengan pengakuan ini maknanya Al-Masih keturunan India, Ulam Ahmad ini lebih mulia. Begitu dakwaannya. Kononnya Allah telah berkata begitu kepadanya. Yang dimaksudkan dengan Al-Masih keturunan Islam adalah dirinya sendiri. Jadi jelaslah bahwa dia mendakwa dirinya lebih mulia dan lebih agung dari Nabi Isa. Sebab itu keturunan Bani Israel. Beliau juga mendakwa bahwa Allah telah berkata kepadanya. Nih, lagi-lagi Allah telah berkata. Aku jadikan engkau jauhar Nabi Isa dan engkau dan Nabi Isa adalah jauhar yang sama dan dari perkara yang sama. Allahu Akbar. Paling kurang dia itu ter setara dengan Nabi Isa. Ulama Ahmad bukan hanya mendakwa bahwa dirinya lebih mulia daripada Nabi Isa, tetapi malahan dirinya lebih mulia dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikat ini tertera dalam bukunya Hakikat Nabu, Hakikatun, hakikatun Nubuwah. Kenabian yang sebenarnya, Hakikatun Nubuwah. Hakikat kenabian yang sebenarnya. Apa kata beliau? Ulam Ahmad adalah lebih mulia daripada sesetengah rasul-rasul dari kalangan ulul azmi. Oi. Ulam Ahmad sebagaimana kita tahu Rasul lebih mulia daripada Nabi. Rasul lebih mulia dari Nabi. Sebab Nabi dapat wahyu untuk dirinya dan keluarganya saja. Rasul pula untuk dirinya, keluarganya, dan umat. Itu Rasul. Rasul-rasul pula yang paling mulia ada lima. Yang bergelar Ulul Azmi. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, dan Nabi Muhammad. Ulam Ahmad pula berkata tentang dirinya. Ulam Ahmad adalah lebih mulia dari setengah rasul-rasul dari kalangan ulul azmi. Oh, paling kurang. Dia mendakwa dirinya termasuk yang lima top rasul. Di dalam harian Al-Fadlu ditegaskan Ulam Ahmad lebih mulia daripada kebanyakan ambia dan mungkin beliau lebih mulia dari seluruh nabi-nabi selanjutnya dalam harian yang sama diterangkan. Tidak ada perbezaan di antara sahabat-sahabat Nabi dengan murid-murid Hulam Ahmad. Abu Bakar, Omar, Osman itu murid-murid Nabi Muhammad. Hulam Ahmad juga ada murid-muridnya. Abdul Karim, Nuruddin Al-Buhairawi, dan lain-lain. Sama exactly kedudukan mereka dengan sahabat-sahabat Nabi Muhammad. Kecuali mereka itu adalah dari golongan bi'tha, yaitu perutusan yang pertama, mana yang saban dengan Nabi Muhammad, sedangkan yang kedua adalah dari golongan bi'tha yang kedua. Bi'tha maknanya pengutusan yang kedua. Dia mendakwa dirinya. Bi'tha yang pertama itu Nabi Muhammad, bi'tha yang kedua itu daripada sahabat-sahabat ulama Ahmad. Sedikit lagi, Di dalam harian yang sama juga disebut Mirza Ghuram Ahmad adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini selaras dengan firman Allah yang namanya Ahmad. Allahu Akbar. Memang Allah sebut dalam Al-Qur'an rasul yang terakhir itu namanya Ahmad. Tersebut dalam Al-Qur'an. Ulama Ahmad mendakwa, Ahmad itu tuh adalah aku. Ulama Ahmad sebabnya dia mendakwa dirinya adalah nabi Muhammad. Nah, ini kemuncak kesesatan. Malahan dalam bukunya Anwarul Khalifah ditegaskan, "Ulam Ahmad lebih mulia dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, setelah kita tahu Semua kenyataan kenyataan ulama ahmad konform tanpa ragu bahawa pahaman kadiani adalah pahaman yang sangat sesat bukan sesat saja sangat sesat. Mudah mudahan ada faedahnya apa yang kita tahu pada pagi ini. Mudah mudahan membuat kita waspada kalau kalau ada dari kalangan keluarga kita yang sudah berjinak jinak dengan pahaman kadiani kita bersyukur kepada kerajaan Malaysia yang telah mengharamkan pergerakan ini. Pada hari ini, Ustaz cukupkan sampai di sini dulu. Mohon maaf. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufirlana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna siwara. Ya Allah ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan cucurilah mereka rahmatmu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah angkatkanlah daripada kami dan dari keluarga kami kaum kerabat kami dari Malaysia dan daripada negara-negara jiran Malaysia penyakit covid-19 sehingga kami dapat beribadat kepadamu seperti biasa sebagaimana dulunya sebelum kedatangan covid-19 ya allah ya tuhan kami pada pagi ini kami dapat tahu begitu jauh menyeleweng ajaran Qadiani begitu juga ajaran Syiah Khawarij Murji'ah Jabariyah Qadariyah Mu'tazilah sebab itu lindungilah kami ya Allah daripada termasuk ke dalam golongan-golongan yang sesat tersebut dirhamatiki ya arhamar rahimin Allahumma akhtim lana bi husnal khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillah Rabbil Alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.